Oke okay guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini hari kita menebing di Umbai ya. Oke okay, kita tengoklah ada ketidak hasil lah. InsyaAllah. Alright. Oke okay guys, gelam saiz padu eh. Besar ni. Saiz besar. Duri guys. Ikan duri, ikan duri.
Okey guys, kat Ruby ni pun tak pesan. Kita bagi kan. Baik. Okey geng, air pun dah surut dah. Ini umpan last lah ni. Okey, kalau ada adalah, kalau tak ada kita balik. Alright. Hari pun dah tengah hari ya.